Assalamualaikum. Hari ni saya nak sharekan tips untuk beginner macam mana nak renew Roadtax. Ha, kepada korang yang selalunya parents yang renewkan Roadtax korang atau korang baru je beli kereta tahun lepas, korang kena tengok video ni sampai habis. Korang tahu ke tak sebenarnya Roadtax ni kena renew? Kalau korang tahu, cuba korang share sikit dekat ruangan komen dekat bawah. Okay, nak dengar jawapan daripada saya pula? Jawapan dia straightforward je. Kita kena renew Roadtax sebab Roadtax ni akan expired ataupun tamat tempoh. Itu saja sebenarnya. Ha, samalah macam kalau kita beli roti, kalau kita habiskan dalam masa 2 minggu ke, sama juga akan expired. Okey, saya bagi contoh. Andai kata Roadtax anda tu tamat tempoh pada 1 Januari 2020, korang sepatutnya renew Roadtax korang sebulan hingga 2 bulan awal daripada tarikh tu. Dan tarikh luput baru untuk Roadtax, dia akan ikut tarikh lama Roadtax anda tu mati. So, setahun lepas tu. Dan tarikh luput baru Roadtax tu, dia akan ikut kepada tarikh lama Roadtax korang. Dia tak akan ikut tarikh bila korang renew Roadtax tu. Apa jadi kalau kita tak renew Roadtax? Apa lagi? Kita akan kena saman lah dengan polis ataupun JPJ. Dah lah kena saman kan? Kena pula renew Roadtax. Dua hal dia punya kerja. Dan apa akan jadi kalau korang tak bayar saman tu? Nama korang akan di blacklist oleh polis ataupun JPJ. Kalau dah jadi macam tu, masaklah korang nak renew Roadtax tak lepas sebab saman tak bayar lagi. Lagi susah. Okey, kalau kita nak renew Roadtax kita, antara dokumen yang kita wajib bawa ialah geran kereta ataupun VOC. VOC tu apa sebenarnya? VOC ni sebenarnya adalah singkatan daripada Vehicle Ownership Certificate. So VOC ni korang akan dapat kalau korang dah habis bayar kereta korang ataupun korang beli kereta korang secara lump sum. Tapi kalau korang tak habis lagi bayar loan kereta, korang bawa je lah geran kereta korang tu masa nak renew Roadtax. Geran tu nak dapat daripada mana? Dapat daripada bank kat mana korang buat loan tu. Macam mana nak dapat VOC? Korang kena bawa geran dan MyCard, lepas tu pergi ke JPJ yang berdekatan korang dan korang boleh dapat VOC tu secara percuma. Polisi insurans ni korang bawa je walaupun sekarang dah ada teknologi, boleh check secara online je. Okay, bila dah ada VOC ataupun geran dan slip insurans, perkara yang paling penting untuk korang bawa adalah duit. Kalau tak bawa duit macam mana kan? Harga Roadtax ni dia akan ikut CC kereta kita. Lagi tinggi CC kereta kita, lagi mahal lah harga Roadtax kita tu. Dan untuk maklumat tambahan, harga Roadtax untuk Langkawi, Sabah dan Sarawak berbeza daripada Semenanjung. Kami di Azam Roadtax bukan hanya setakat buat dekat Semenanjung sahaja. Sabah dan Sarawak pun ada. Kami ada runner dekat sana. Okey, kalau korang nak pergi sendiri renew Roadtax tu, korang kena standby lah. Susah nak cari parking, nak kena tunggu nombor beratur panjang. Kat situ je korang dah habis masa 2 hingga 3 jam. Dan lagi sedih, korang kena ambil cuti semata-mata korang nak renew Roadtax dengan insurans korang. Dan korang boleh pilih sama ada korang nak renew Roadtax selama 6 bulan ataupun 1 tahun. Okey, untuk renew Roadtax ni, korang boleh pergi ke beberapa tempat sahaja, iaitu JPJ yang berdekatan korang ataupun pos laju. Kalau saya akan pergi ke www.azamroadtax.com.my. Anda tak perlu nak ke JPJ ataupun pos laju, semata-mata nak bawa Roadtax. Itu saja tips daripada saya. Bye-bye. Selamat renew Roadtax.